Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba' Sedang jemaah sekalian rahimani wa rahimukumullah Pagi ini insyaAllah kita akan membaca ayat yang ke-12, 13, 14, dan kalau ada ruang waktu, kita akan lanjutkan dengan ayat yang ke-14 dan 15 Yang mana ayat yang ke-12 yang kita akan baca pada pagi ini Adalah ayat yang ada kaitan dengan dua golongan manusia yang manusia yang pertama adalah pada ayat nombor lima enam dan tujuh iaitu golongan manusia yang memilih untuk menjadi seorang yang memberi seorang yang bertakwa dan seorang yang membenarkan meyakini akan janji Allah manakala golongan yang kedua iaitu pada ayat yang ke-8 ke 9 dan ayat yang ke-10 adalah golongan yang telah memilih untuk mereka menjadi seorang yang bakhil mereka merasa mereka tidak perlukan kepada Tuhan dan mereka memilih untuk tidak percaya kepada janji-janji Allah bagi sesiapa yang mengeluarkan hartanya pada jalan Allah maka ayat pada pagi ini Allah menerangkan tentang hidayahnya jadi kita bacakan ayatnya a'udzubillahi minasy rajim Maksudnya adalah sesungguhnya Alaina ke atas kami Ataupun kamilah Lail huda yang memberikan hidayah Yang memberikan petunjuk Jadi ayat 12 ni Ia tentang memberikan petunjuk Petunjuk di sini siapa yang akan memberi ia jelas adalah merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala ayat ini kalau kita rujuk ulasan dalam tafsir al-misbah dalam tafsir al-misbah menyebutkan ayat 12 ini Allah Subhanahu wa taala mewajibkan ke atas dirinya bersesuaian dengan kehendaknya dalam memberikan pertunjuk dan juga penjelasan tentang amal-amal yang menghasilkan kebaikan dan amal-amal yang menghasilkan keburukan. <tuh> Maksudnya ayat ini Allah nak bagi tahu bahawa Allah Taala tidak boleh tidak mesti akan memberikan petunjuk macam mana kita boleh kata mesti wajib bagi Allah kerana kalimah alaina ada kalimah ala kemudian campur dengan nahnu alaina menunjukkan bahawa hidayah petunjuk itu hanya dari Allah Subhanahu wa Taala sahaja. Hanya Allah Subhanahu wa Taala sahaja yang berkuasa memberikan petunjuk kepada manusia. Tak kira lah manusia ni latar belakang dia apa, mereka tidak akan mengetahui sesuatu. Mereka tidak akan mendapat petunjuk melainkan ia mesti dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala. Okey, perkara pertama kita dapat tahu bahawa Allah taala telah mewajibkan ke atas dirinya mesti Allah memberikan petunjuk kepada siapa? kepada manusia. Petunjuk itu berbentuk apa? Allah menghantar rasul-rasul sebagai petunjuk. Allah menurunkan kitab-kitab adalah sebagai petunjuk. Allah mengutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada penduduk Mekah adalah membawa petunjuk, menunjukkan. Allah turunkan ayat Quran kepada mereka adalah untuk memberikan petunjuk kepada mereka. Justru itu Allah Ta'ala tidak akan membiarkan Mana-mana manusia Yang dia lalu hidup ini Tanpa mendapat sebarang petunjuk Tapi kenapa Ada orang Pada ayat nombor 8 9 dan 10, mereka memilih untuk mendapat jalan yang sukar. Kenapa ada manusia memilih untuk mendapat kesengsaraan? Jawapannya adalah kerana mereka lah yang memilihnya sendiri untuk menjadi seorang yang bakhil. Mereka membuat pilihan. Mereka tidak mahu bergantung kepada Allah. Mereka yang membuat pilihan bahawa mereka tidak mahu percaya bahawa Allah boleh menggantikan apa jua harta yang telah mereka keluarkan jadi ayat 12 ni menjadi hujah bahawasanya manusia yang memilih untuk dapat jalan yang mudah untuk buat amal baik itu adalah setelah mereka mendapat petunjuk dari Allah orang yang memilih untuk laluan yang sukar ia juga sebenarnya setelah mendapat petunjuk dari Allah Azza Allah dah bagi tahu dah kalau pilih jalan itu apa yang mereka akan dapat kerana Allah telah menguniakan pertunjuk itulah yang Allah nak terangkan pada ayat yang ke-12 jadi moga-moga tuan-tuan dan puan-puan jelas Bagaimanakah perkaitan ayat yang ke-12 ini dengan ayat dua golongan yang telah kita sebutkan pada ayat 5 sampai ayat yang ke-10. Jadi apa pengajaran dia? Nombor 1. Hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang dapat memberikan petunjuk hidayah kepada manusia. Kerana Allah lah yang paling tahu. Kerana Allah lah yang ciptakan manusia. Maka Allah tahu manusia ini apa yang perlu ditunjukkan kepada mereka. Dan yang kedua, melalui petunjuk hidayah, manusia dapat membuat pilihan. Amal mana yang boleh membawa kebahagiaan, dan amal yang manakah yang boleh membawa kesengsaraan okey kita lanjutkan dengan ayat yang ke-13 <Sess> wa inna lana la'ilakhiratu wa wa inna dan sesungguhnya lana bagi kamilah lal akhirah yang menguasai hari akhirat wal ula dan alam dunia ok ayat ini kalau kita baca terjemahan Allah bagi tahu siapa pemilik hari akhirat Allah siapa pemilik dunia Allah kalau Allah yang memiliki akhirat dan dunia kalau Allah lah yang menciptakan dunia akhirat dan dunia maka Allah lah yang akan menguasai tentang urusan akhirat dan dunia Okey, ini kita faham. Tapi macam mana nak kaitkan ayat 13 ni dengan amalan-amalan manusia tu? Jadi tuan-tuan kena ingat balik, topik perbincangan suratul lain adalah tentang apa? Tentang kepelbagaian amalan manusia yang manusia telah buat di dunia ke apa yang manusia buat itu, maka mereka mendapat balasan di hari akhirat. Jadi kenapa Allah Allah nak sebut ayat 13 seperti ini? Okay, mari kita lihat penerangannya. Dalam Taksil Al-Misbah menjelaskan kenapa Allah nak sebut akhirat dulu baru Allah sebut dunia. Kenapa tak sebut ula wal akhirah? Kenapa tak Allah dahulukan dunia baru akhirat dalam taksir isbah menyebutkan kerana konteks ayat ini waktu ayat ini turun ini kan surah ke-19 diturunkan jadi pada waktu itu pegangan kepercayaan orang musyrikin masih tidak lagi percaya tentang wujudnya hari akhirat jadi untuk memastikan mereka ni percaya adanya akhirat, maka Allah sebut terlebih dahulu tentang akhirat. Baru Allah kemudiankan dunia. Okay. Dalam ayat tadi, kita jumpa perkataan lal akhirah. Wa inna lana Laldar. lam tu lam sebelum akhirah tu kat ada huruf lam lam kat situ fungsinya untuk apa fungsinya adalah untuk membuat penekanan membuat apa membuat pendekatan. nak membuat penegasan okey apa yang Allah nak tegaskan Allah nak bagi tahu Bahawasanya Apa yang berlaku di akhirat nanti Semuanya dibawa Kekuasaan Allah Apa yang berlaku dekat dunia ni juga Adalah dibawa Kekuasaan Allah Kerana Allah pemilik bagi dua Alam itu okay, Jelas? Kalau Allah itu pemilik bagi dua alam itu maka cara Allah menguasainya maka Allah telah menetapkan dekat dunia dekat akhirat ini apa yang akan berlaku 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 dan apabila Allah yang menguasai dunia maka Allah telah menetapkan dunia ini macam mana nak diuruskan oleh manusia Allah telah meletakkan hukum hakam Allah telah meletakkan peraturan Allah telah meletakkan apa yang manusia tak boleh buat dekat dunia ni apa yang manusia kena buat dekat dunia ni Sebab apa? Sebab Allah lah pemilik kepada du? dunia Allah telah menetapkan di dunia ini manusia perlu buat sekian dan sekian. Manusia mesti kena keluarkan farta yang dia ada bagi membantu orang lain. Allah dah tetapkan macam tu. Tapi ada orang yang memilih nak ikut, ada orang yang memilih tak nak ikut. Sedangkan dunia ni milik siapa? Yang ampunnya, Tuhan ni, empunya Tuhan jadi sepatutnya manusia yang hidup dekat dunia tu dia tak bolehlah ikut sesuka hati. Dia tak boleh ikut ISA. Ikut suka aku. Tak boleh. Sebab dunia ni bukan kita punya. Tuhan yang punya. Jadi kalau Tuhan punya, kena buat apa? Ikut je lah yang Tuhan telah tetapkan. Tuhan kata zakat. Keluarlah zakat. Lah Tuhan kata apa? Jangan begini. Tinggal. Kita dah belajar dah. Surah An-Nur. Banyak hukum-hukum. Kita belajar dekat surah Hujurat betul? Allah telah perintahkan banyak larangan-larangan. Kerana apa? Kerana dia pemilik dunia. Kita kan tahu sebelum ini ada manusia yang dia rasa dia cukup tak? Pada ayat nombor berapa? Ayat nombor lima, lapan kan? Lapan. Kan ada orang Allah kata apa? وَأَمَّمَنْ بَخِلَوَسْ تَغْنَى Kan ada orang yang memilih untuk jadi bakhil. Tak sepatutnya jadi bakhil. Sebab apa? Kalau dia bakhil, harta yang dia ada itu sebenarnya milik siapa? Milik Allah. Dunia ni siapa punya? Tuhan yang punya. Jadi tak sepatutnya kau memilih jadi bakhil. Lepas tu kau boleh rasa kau cukup segala-galanya. Waksana, boleh faham tak sebenarnya? Apa yang Tuhan nak cakap pada ayat no. 13 ni? Kerana akhirat dan dunia Allah yang punya. Jelas ya? Moga-moga. Jadi ayat ni Allah Ta'ala seperti nak menegur, nak membantah nak me membangkang Tentang orang-orang yang memilih untuk Tak nak ikut Tak nak ikut Rasul uh, Tak nak ikut petunjuk Quran Sedangkan Dia menumpang Dia berada Di dunia yang Tuhan yang Empunya InsyaAllah bergembang ketua-tua boleh Faham Dan untuk kuatkan maklumat itu Mari kita tutup dengan dua ayat dalam surah Al-Isra ayat 18 sehingga ayat nombor 19 Allah Ta'ala dia boleh beri apa saja bergantung kepada manusia nak apa kalau tuan-tuan pilih nak dunia, tuan boleh bagi tak? tuan boleh bagi, dalil dia yang ini tuan kata apa? Man kana yuridu al'ajilah ijallalahu fiha ma nasha'a uliman nurid Siapa mengkehendaki yang segera habis nikmatnya maka kami segerakan baginya dari itu apa yang kami kehendaki bagi orang yang kami kehendaki tak maksudnya tuan kata apa nak apa kalau apa nak dunia nak nikmat dunia nak harta okey tuan boleh bagi bergantung kepada kehendak Allah lah kalau tuan, -tuan nak minta dunia ni emas sepanjang dunia seluas dunia Allah boleh bagi Allah boleh bagi nak apa? Allah boleh bagi. Tapi Allah kata, kalau kau pilih dunia, sehingga kau tak peduli akhirat, nanti ke akhirat, kami pilih pula untuk engkau, untuk masuk neraka jahadam. Eh, kenapa Tuhan boleh buat macam tu? Kan akhirat itu, dia yang empunya. Betul tak? Okey. Kumpulan yang kedua, Allah kata wa man arada akhirah siapa yang memilih kehidupan akhirat wa sa'alaha dia berusaha untuk kebahagiaan akhirat wa huwa mu'min dalam masa sama dia orang yang beriman fa ulai ka kana sa'yuhum mashkura maka mereka itulah orang yang usahanya dibalas dengan kebaikan Jazakallahu khairan rahimani wa rahimakumullah. Kalau nak kebahagiaan akhirat, berusaha nak dapat dia, Tuhan akan bagi. Kenapa Tuhan boleh beri semua ya? Kerana kedua-dua alam itu adalah di bawah kekuasaan Allah. Dialah pemilik akhirat, dia pemilik dunia. Jadi apa kesimpulan dia? Kesimpulannya adalah kita ada pilihan. Tuhan dah bagi petunjuk. Tuhan dah tunjukkan dah. Nak dapat kebahagiaan di dunia saja ke, atau nak dapat kebahagiaan yang kekal di hari akhirat? Kalau nak dapat kebahagiaan di dunia, Allah boleh beri. Kamu ada pilihan. Kamu nak kebaikan akhirat, kamu mesti apa? Taqwa, watak. وَصَدَّقَ husna. Tapi kalau kamu memilih untuk kehidupan dunia semata-mata Ada orang memilih untuk بَخِلْ وَسْتَغُنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَةِ InsyaAllah kita akan sambung nanti Pada ayat yang ke-14 Cukup lah dua ayat Pada pagi ni masa pun sudah Melebihi satu minit Daripada masa yang dijanjikan اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم وبله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت. والعصر ان الانسان لفي خسر الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق what a law